katanya sih. Bunyi sini ya. Oke. Oke, pergi. Oke. Nah, sayang, Dek. Muni sambaling eh? Muni badang. Oh, badang. Badang paling mana bukan baling enggak? Baling. Sat, sat, sat. Sat. Sana BN Aziz tu. Aziz mama. Dia pun ke mahkamah tak lepas. Dia ke mahkamah tak lepas. Dulu PRU14 Ustaz Hassan tu kalah 300 ya dengan Aziz tu.